Hanya saya rebut. Hari ini kita nak pergi outing. Caca mencemburui, tapi itu tak menghalang Kaizen Boys pergi berjalan-jalan mencari sabun Carry Junior. Sebab sabun aku dah habis. Carry Junior. Aduh. Iaitu bangunan Ibnu Sina. Okay, Rabun. Sekarang kita akan sampai ke stesen bas. Ini jalanan yang sangat mencemburui sebab hujan. Review dia lawa, guys. On the way. Dah sampai. Tak adalah sampai mall dia tepat-tepat, tapi kita dah sampai kat Kuantan. Huh. Ya, itu dia. Pak Song. Pak Song. Le Buang. Ah, dah sampai Boleng. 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 Yeah. Guys, ada debu, guys. Nampak tak? Asap yang bergerak. Bapak seram. Saya ada hantu kan? Nak betul tak, Nam? Boleh lah. Apa yang boleh? Hantu. Juga habis dah. Let's go, let's go. Oi, oi. Come on, come on, cepat, cepat. It's time to smash it. Apa ni sih? Asal lah. Eh, lepas sikit. Do you hear that? I hear a strike. Abah jap. I hear a strike dia cakap. Okay, take two. You guys hear that? I hear a strike. Oh, oh, oh. Ya, Nam, aku dengar strike, Nam. Aku dengar strike. Okay, dah habis main bowling. Stop. Tahu stop buat apa? Anam suruh stop. Berjaya main gamal, Dan. Kau diam lagi ke? Pusing lah. Okay, selesai lintas jalan. Mari kita pergi mana, guys? CM. CM, let's go. Walaupun jari dah barai. Jari dah barai tu, guys. Alah, sikit je. Tak boleh fokus. Easy aim, Pak Son. Dalam mall. Sekarang nak makan. Kita makan kat mana ni, Naim? Pizza Hut. Oh. Nampak? Dia tak pergi menu pun. Selalu scan QR je. Inovatif. Tapi sos chili life memang down bad ah. Down bad gila. Tak sedap. Tak sedap oh. Tak pedas. Tak pedas. Down bad, down bad. Ooh. Okay, guys. Pizza aku dah sampai, guys. Pizza Naim. Boleh makan kan? Oh. Ah ni abang tadi tak ada. Thanks belanja. Thanks belanja. Kau tak nak geling sangatlah Michael. Tanya 3 strike.
Tanya. Aku tak minta apa pun, aku minta kau teruskanlah kehidupan kau seperti biasa. Okay guys, penat dah. Habis jalan. Jalan lagi. Cik jalan je. Nanti balik tu nak kena jalan lagi. Kita tak tahu kita kena sekarang ni. Aku tahu, aku nak pergi dah. Tak jumpa ni. Cemas, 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 cemas. Okay guys, thank you for watching vlog for today. Bye. Please press like, subscribe. Gratis guys, gratis. Peace. Memang hilang. Sebabkan aku seorang lelaki yang baik. Sorry lah, yang benar. Sebab air lain. Cuba buka dah pun. Happy me. Happy me lah. Cuba buka. Buka, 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 buka. Habis apa rasa? Cuba keluar, buat keluar. Enjoy lain. Come bro. Enjoy your happy meal. Peace.